Okay, sambung. Classification of rapid tooling. Kenapa rapid tooling? Kenapa dekat sini dia tulis dalam flow chart yang kita tengok ni, rapid tooling for injection molding. Kenapa dia tulis core and cavity? So jawapan dia adalah core and cavity ni, kalau you all pernah belajar dalam plastic injection molding punya subjek ataupun pernah tengok ataupun biasa dengan plastic injection molding ataupun apa-apa mold lah, apa-apa jenis mold, yang core and cavity ni adalah yang core and cavity ni lah yang membentuk part. Dia surface ataupun dia punya geometri inilah yang akan menentukan bentuk part. Biasanya kalau bentuk part ni, kawasan yang core and cavity ni adalah kawasan yang kompleks. Jadi bila kompleks, barulah dia orang kata berbaloi. Berbaloi ataupun reasonable lah untuk kita gunakan rapid tooling. So mana rapid tooling tadi gunakan rapid prototyping punya method lah. Jadi kalau core and cavity ni just simple punya part ataupun tak memerlukan bentuk yang ada geometri yang kompleks, jadi better kita guna machining CNC biasa je. Sebab sebenarnya cost untuk menggunakan RP ni agak tinggi lah berbandingkan machining. Tapi bila part tu dah jadi satu part yang kompleks, barulah masa yang sesuai ataupun berbaloi kita gunakan RP punya method. Jadi kat sini kita boleh tengok figure ni, daripada core and cavity fabrication ni, dia bahagikan kepada dua proses lah. Satu direct method dengan indirect methods. So dekat sini adalah dia punya orang panggil teknologi yang digunakan lah, yang boleh digunakan dalam direct method, antaranya SLA, SS, dalam injection molding proses lah. Ataupun SLS, kita dah belajar chapter sebelum ni, SLS, DMLS. Saya rasa tak cover, tapi DMLS ni, direct metal laser sintering ni sama konsep je, lebih kurang dengan selective laser sintering. Cuma direct metal laser sintering ni adalah metal. Kalau ingat lagi dalam video di chapter 3, saya ada terangkan beza antara SLS dengan direct metal punya. Apa beza dia? Cek balik dekat chapter 3 punya video lah. Dan yang lain adalah pro metal, metal laminated tooling dan sebagainya lah kat sini. Ini lebih kepada nama-nama teknologi yang available lah untuk menghasilkan direct metal. Dan lagi satu adalah indirect method. So ini adalah method-method yang ada lah, antaranya investment casting punya metal tools, spray metal tools, epoxy, 3D cal tools dan sebagainya, slip cast dan sebagainya. Okey, ada juga yang kita kategorikan rapid tooling ni kepada 3 bahagian. Jadi ada yang bahagian ketiga iaitu soft tooling, bridge tooling dengan hard tooling. So antara soft tooling dengan hard tooling, dia kategorikan satu lagi, dia panggil bridge tooling. So dia beza antara tiga-tiga ni, dia mengikut lot size. Kalau 5 hingga 50 part, ataupun kita panggil shot lah, 5 hingga 50 shot, 50 part, dia biasanya kita gunakan soft tooling. Bridge tooling perantara antara soft dengan hard, iaitu antara 50 hingga 100 part, ataupun medium yang memerlukan medium mold strength lah. Maknanya bila mold ni, bila dia punya shot tak banyak, dia tak perlukan material yang kuat. Tapi bila kita memerlukan shot ataupun production yang tinggi, mold tu kena tahan lah. Of course kalau kena tahan, dia
punya strength kena tinggi dan cost dia pun kena tinggi lah. So ni kat bawah ni antara contoh-contoh teknologi yang digunakan lah dalam ketiga-tiga rapid tooling punya method ni. So yang membezakan adalah bilangan lot size dia lah. So antara kelebihan rapid tooling ni, antara kelebihan rapid tooling advantage, tapi sebenarnya figure ni bukan termasuk dalam tajuk ni. Sepatutnya figure ni bukan tajuk dia, tapi ni lebih kepada summarize lah, nak summarize antara indirect RT, direct rapid tooling, contoh dan toolless proses. So figure ni nak menerangkan daripada RP machine lah. So of course dia punya STM model lah, daripada STM model yang menghasilkan CAD data. So kita tengok kat sini ada 3 pecahan. So daripada ni, pertama kita panggil indirect RT. So indirect RT ni dia fabricate master pattern, fabricate master pattern by RP. Sini by RP lah. Dia gunakan RP. Jadi daripada master pattern ni adalah bentuk part yang kita nak hasilkan lah nanti. Mungkin kawan dah belajar kot dalam Foundry ke, saya tak sure, mungkin dalam Foundry dah belajar. So ini pattern ni adalah dibuat daripada RP, tapi daripada pattern ni dia gunakan mold untuk hasilkan pattern yang sebenar. Ni daripada RP. Daripada rubber mold dia hasilkan pattern yang sebenar dengan menggunakan bahan yang sesuai lah untuk proses seterusnya. Mungkin dalam kes ni dia punya pattern boleh dicairkan kot, ataupun sesuai dengan proses casting. So lepas dapat pattern kedua daripada RTV mold ni, barulah dia buat mold yang sebenar untuk proses castingnya lah. Itu yang pertama. So yang kedua, dia juga menggunakan RP untuk hasilkan pattern, tapi pattern yang dihasilkan daripada RP itu terus digunakan dalam molding punya proses. Dia terus guna kat sini untuk proses seterusnya lah. Lagi satu, toolless proses ni dia gunakan RP terus hasilkan mold. Dia terus hasilkan mold. Jadi maknanya daripada mesin RP tu tak payah buat pattern, terus dapat mold. Maknanya proses seterusnya tinggal proses untuk sama ada casting ataupun sebagainya. Jadi daripada situ hasilnya part yang kita nak lah. Okey, kita sambung dalam video seterusnya.